Jurulatih Terengganu FC, Tomislav Steinbrenner, mengakui bimbang dengan tahap kecergasan para pemain menjelang aksi suku akhir kedua Piala Malaysia menentang Selangor FC. Penyokong dan media di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin menyedari, ramai pemain Penyu merasa letih semasa separuh masa kedua perlawanan Piala AFC menentang Central Coast Mariners. Apabila perkara ini dibangkitkan Harimau Malaya kepada beliau, Steinbrenner tahu tentang hal berkenaan. Malah perkara itu turut dibincangkan dengan staf kejurulatihan dengan perancangan awal mereka ialah beri peluang kepada 5 atau 6 pemain baru mengisi kesebelasan utama. Bagaimanapun, strategi tersebut diubah pada saat akhir dengan mengambil kira kepentingan Piala AFC kepada skuad petih. Lantas, tahap kecergasan semua pemain akan dinilai Steinbrenner sebelum perlawanan menentang The Red Giants pada 24 September ini. Ya, saya bimbang tentang perkara itu. Tahap kecergasan pemain ini satu masalah besar buat Terengganu. Sebelum perlawanan, saya fikir hendak beri peluang kepada 5-6 pemain baru untuk mulakan perlawanan. Tetapi selepas berbincang dengan pembantu saya, kita tahu perlawanan seterusnya menentang Selangor. Jika kita kalah, atmosfera dalam kalangan pemain akan merudum. Dan ini selepas 11 tahun kita bermain dalam Piala AFC, kita putuskan untuk kekalkan pasukan yang sama kecuali Alif Zakaria di bangku simpanan kerana Arif Fadzilah Abu Bakar menggantikan beliau. Dan saya tahu ini satu masalah, sekarang dalam bilik persalinan, beliau sedang dirawat kerana mengalami kecederaan ringan, saya harap beliau kembali pulih. Kita akan lihat apa berlaku pada Ahad, saya amat bimbang tentang hal ini dan kita akan putuskan siapa yang bakal beraksi, katanya dalam sidang media pasca perlawanan seperti dilaporkan Harimau Malaya. Berita ini secara tidak langsung memberi kelebihan kepada Selangor yang mengintai peluang ke separuh akhir kejohanan itu, dengan merah kuning pula beraksi di gelanggang sendiri, Terengganu perlu bekerja lebih keras untuk mengekalkan kelebihan agregat 2-0 mereka. Pemenang aksi suku akhir berkenaan bakal menanti pemenang satu lagi aksi suku akhir membabitkan KL City FC dan Seri Pahang FC di pentas separuh akhir.